Okey, yang ni ada 3 orang. Nama awak siapa? Kisah. Nama awak? Takif. Takif. Nama awak? Nurhan. Nurhan. Okey, okey, okey. Hari ni kita nak tengok dia orang ni lawan muka-muka. Okey. Siapa paling betul, dia hebat, dia menang. Cuba buat muka paling comel. Ha, Edin berjaya. Okey, nombor 2. Buat muka paling ganas. Ha, okey, Kisha. Kisha berjaya, muka dia macam gangster tu. Cuba buat muka paling sedih. Ah, okey, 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 okey. Ha, yang ni Takib yang berjaya. Yang lain tu hihi tapi tergelak-gelak pula. Nampak ni. Ni, ha, ni Amar. Ni Kasih. Ni Abang Adam. Last, last dah tiga-tiga menang kan? Buat muka paling gembira. Oh, gembira tak ada suara. Okey, yang ni Kisha dengan Edin sama-sama menang. Lagi nak muka apa? Muka paling manja. Ha, okey, okey. Muka muka paling takut. Dia terkejut, Edin. Okey, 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 okey. Buat dia tengah solat. Okey, okey, okey. Yang ni okey, buat macam mana orang semayang? Muka orang tengah semayang. Ah, okey. Edin lah. Kisha tu semayang ke tengah tergelak-gelak tu? Apa Takib pun berjaya? Takib ke berjaya? Macam ni. Ah, dia semayang tengah khusyuk tu. Okey. Okey, last, last, last. Nak muka paling apa? Saya nak. Ah, Amar pilih nak muka paling apa? Beritahu. Muka paling buruk sekali. Ha, okey, kejap, kejap, kejap. Kita tengok muka paling buruk, tahan. Kita tengok dia. Okey, ni buruk. Eh, ni tak buruk pun. Ini muka macam nak tahan berak je ni. Awak pula. Hei, ini macam kerang. Ini bukan buruk. Okey, okey, okey. Okey, so yang ni nama tadi Kisha. Tengah siapa tadi? Dengan Edin. Okey semua. Okey, bye-bye.